Cina kau tukar. Kalau kau nak tahu Cina kau tukar. Indo. Afrika, Afrika. Aku Afrika lah. Afrika lagi dah kalau awas kau ambil selengku lagi ya. Zimbabwe, Zimbabwe, Zimbabwe. Bah. Kalau kau ada kesibet, imbet lah. Baca aku cari. Dah doa potongan ini ramai orang live wah stress kui. Ani nak mau bo. Ini lagi lah yang tadi yang tadi. Hello. Hello girl. Where do you come from? I come from Malaysia. Nice to know you. You are a good looking girl. I'm from what? Where you from? I'm from Zimbabwe. Zimbabwe? Oh my god. Yeah. I'm from Thailand. Sawadee ka. Oh, from Thailand. Oh, sawadee ka. Put Malay dai? Yes. Yes. Huh? What is Malay? Kecek Malay je lah. No. What is Malay? What is Malay? We don't know. What is Malay? Malay Melayu lah. Melayu? Melayu? What is that? So nice to know you, okay? How old are you? Me? Yeah, how old? Aku teka. What do you mean? What 23. Is 23? 23, aku tahu. Pas Thailand lah. I'm 20 years old. 30 years old? 20. 40. Okay. 40. You 40. Okay? You 40, right? I'm 20. What you doing there? Berniaga kat sini. Oh, what kind of food you sell? Bukan food. What? What is that? Tidur. Bantek. Yeah. Bukan bantek dah, bantal. Pillow. Yes. That is pillow. Bantek lain. Aduh. Dah, mari mak nak belakon ya. You got your place is hot now. Tahu ya. Mari mak nak belakon ya. You guys in Malaysia, Malaysia or Melayu, Malaysia have a hot temperature now. Beda ya, be. Kita pun tak boleh ya, be. Apa kerja be? Kita pun tak boleh. Dek, tu payah dek. Saya. Dek faham dek. Maaf, sorry, cek. Maaf. Minta maaf. No, actually, we're from Brunei. We're from Brunei. Oh, siapa yang from Brunei? Dua. What of us? Oh. Brunei. Dah payah ke tak kalau kejik mata ni? Kelanta. Dah kantoi. Oh. Pang ke tak? Sikit lah. Melayu kami. Cakap ganuang. Kami faham cakap Melayu je. Okay. Melayu lah. Kita cakap Lui lah. Akak, degree kacamata akak tu berapa degree? Adik. Degree kacamata adik tu berapa degree? Power. Punya power ke? Yes, punya power. Power. Labon jauh. 300. Silau. 300 lebih. Berapa tu? Saya silau pula tengok abang. Dah macam tu. Dah macam tu. Kode. Aku 0.2. Silau 0.2. Dia minus. Minus 0.2, 0.2, 0.2, 0.2. All of 0.2. Oh, sikit dia lah. Tak banyak. 0.2 mean 200. 200. Oh, tinggi lah juga. Tinggi lah. Okay lah. But it's a minus.
in a manner 0.2 like 20. Please, jangan serius lah. Gurau. Teruk benar punya apa punya rambut. Deh, ucap rambut mu deh. Deh rambut. Handsome black Korean. Black Korean. Shit man. I'm a Zimbabwe black African. Oh. I have a big hurt in my heart. Okay? Big hurt. Don't misunderstood, okay? Wudu ya di. Siapa ni? Jaga layang Eddie tu awak. Siapa tu? Kenapa? Who is that? Who is talk? Minum kopi. Yes, my name is Eddie. Eddie. Hah? Who is that? Talk to you. Who is that? I don't know. His you don't know? Minumlah kopi. Minumlah kopi. Oh. You can follow us and we can also follow you. If you don't want to follow me, it's okay, but I will follow you, okay? And you can follow lah. Okay. All right. Okay. Follow. Da follow da. Okay. Jadi ya. Jadi tak. Thank you follow. Cakap Kelate dengan dia. Tu masalahnya dia tubik ku bahasa tak payah juga. Kelate. Tak faham. Okay, kami minta maaf. Kami minta maaf. So, apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Ya, dia tak payah. Tak. By the way, Assalamualaikum. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Islam. Ah, Islam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hello abang ni. Hello. Kata so, lagi dengan dia. So Risa mana? Sudah dek. Okay. Bye. Sorry ya. Saya minta maaf okay. Banyak. Okay. Okay. Jumpa lagi. Thank you. Bye-bye. Welcome. Gimana? Gimana Risa? Risa, gimana? Hahaha.